Alright, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Temui saya lagi, Dato' Haji Muhammad Syarif, mentor program Saham Syariah anda dalam sesi Tanyalah Dato' Haji Muhammad Syarif. Dan kali ini saya ada tiga soalan yang diutarakan di social media saya ini. Yang pertama daripada Muhammad Hanif Rusli. Macam mana nak dapatkan list syarikat yang nak IPO? Caranya, layari laman web Bursa Malaysia. Bila anda masuk laman web atau laman seseorang Bursa Malaysia, anda boleh klik bahagian penyinaraian atau bahasa Inggeris dipanggil bahagian listing, dan tuan-tuan boleh klik IPO, dan di situ akan keluarlah senarai IPO atau saham-saham yang bakal disenaraikan, yang telah pun dilancarkan di bursa tadi, dan kita boleh buat permohonan melalui perbankan internet. Itu antara langkah yang boleh kita lihat, dan kita juga boleh standby membuat persediaan kerana laman web sesawang atau laman sesawang Bursa Malaysia ni juga akan ada senarai prospectus exposure, yang mana ia merupakan satu draft syarikat yang bakal disenaraikan di pasaran saham, yang mana mereka telah pun keluarkan draft prospectus. Jadi di situ juga kita boleh buat persediaan sekiranya draft tersebut telah pun diwawarkan. Jadi hanya menunggu masa dan saat yang betul yang syarikat akan melancarkan IPO mereka. Jadi boleh rujuklah, secara kesimpulannya dengan bahasa mudah, rujuk sahaja di laman web Bursa Malaysia. Hi guys, ingat tekan button like, share dan subscribe. AAA, AAA.